Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi. Kembali lagi ke channel Cikgu Aya. Sebelum kita mula, macam biasa, jangan lupa subscribe dan tekan loceng notification untuk mendapatkan update setiap kali Cikgu Aya muat naik video yang baru. Okey, hari ini Cikgu Aya nak buat revision untuk topik untuk bab 3 form 4, iaitu Sistem of Equation revision. Sebab kita nak buat test kan, jadi saya kena buat satu revision sikit lah. Selain daripada itu, boleh juga rujuk dekat penilaian 1, pembetulan penilaian 1, atau dekat midterm, peperiksaan midterm. Jadi boleh rujuk kat situ contoh-contoh soalan yang melibatkan system of equation ni. Okey. Jadi kita mula dengan soalan 1 sebab ini apa ni revision. Saya terus fokus pada soalan 1. Diberi 4x tolak y tolak 6 sama dengan 0 persamaan 1. Satu lagi 3x kuasa 2 tambah 4y kuasa 2 tolak 8xy sama dengan 27. Biasanya kalau soalan ni tak ada sebut pada 2 tempat perpuluhan atau 4 angka bererti atau ada dari situ, maknanya benda ni equation 2 ni boleh difaktoriskan, boleh difaktorkan. Okay, yang first saya nak ambil daripada linear equation ni, ini satu, ini linear, ini tak linear. Saya ambil sebagai tajuk negatif y sama dengan negatif 4x tambah 6. Jadi y sama dengan 4x tolak 6. Ini persamaan 3. Okey, 3 ni 3 masuk kat dalam 2. 3 sub dalam 2. 3 sub dalam 2. So 3x squared tambah 4x tolak 6 kuasa 2 tolak 8x y 4x tolak 6 sama dengan 27. Ini kita kembangkan dia. 3x kuasa 2 tambah 4 kat sini 16x kuasa 2 tolak 4 kali 6 24 kali 2 48x tambah 36 tolak 4 kali 8 32x kuasa 2 tambah 8 kali 6 48x tolak 27 sama dengan 0. Kemaskan dia sampai dapat 35 x kuasa 2 tolak 144 x tambah 117 sama dengan 0. Faktoriskan dia. 35x tolak 39 sama dengan 0. So x sama dengan 3, x sama dengan 39 per 35. Okey, lepas tu dah siap belum? Belum kan? Ganti kat dalam tu bila x sama dengan 3, x sama dengan 3, x sama dengan 3, ganti kat dalam ni, y sama dengan 4, 3 tolak dengan 6. Jadi 6 bila x sama dengan 39 per 5, 39 per 35, y sama dengan 4, 39 per 35 tolak dengan 6, akan dapat negatif 54 per 35. So, nanti kita boleh letak jawapan sebagai 3, 6. Satu lagi, 39 per 35 dengan negatif 54 per 35. Siap. Biasanya kalau soalan ni hanya solve the following simultaneous equation,
tak ada diberi dalam nak letak jawapan dalam 4 desimal ke 4 apa ni significant figures ke apa-apa ke, maksudnya biasanya boleh difaktoriskan. Saya tak masalah, kalkulator ada tak? Okey, satu. Okey, soalan 2. Soalan 2 ni pun saya dah bagi dalam penilaian 1, tak silap. Tapi saja sebab ni revision ni ulang kaji. Daniel dia menanam kubis di seberang tanah bentuk segitiga sudut tegak. Sudut tegak. Dia dah terbiasa nak buat satah kartesian sudut tegak lah. So dia kata dengan X panjang dua sisi ialah X. Kat sini X tambah 6. Dekat dengan kat sini yang paling panjang ialah Y. Paling panjang ialah Y. Panjang dua sisi yang lain ialah tu. Dia menggunakan kawat berduri sepanjang 72. 72 ni dah tentu-tentulah. Tambah dengan Y sama dengan 72 perimeter dia. Jadi kalau saya kemaskan ini, saya akan dapat 2X tambah Y sama dengan 66. Y subjek 66 tolak dengan 2X. Okey. Lepas tu, satu lagi equation saya nak fikir, saya ambil daripada teorem Pythagoras ni. Teorem Pythagoras kata Y squared sama dengan X squared campur X tambah 6 squared. Jadi saya buat kat sini Y squared sama dengan X squared tambah X tambah 6 squared. Jadi Y squared sama dengan X squared, kembangkan je lah. Plus X squared tambah 2 kali 6, 12. X tambah 36. Okey, ini persamaan 2. Sub 1. 1 dalam 2. Dalam 2, ini masuk dalam 2. Jadi saya akan dapat 66 tolak 2X squared sama dengan X squared tambah X squared tambah 12X tambah 36. Ini kembangkan ni dapat 4356 tolak dengan 264X tambah 4X squared sama dengan 2X kuasa 2 tambah 12X tambah 36. Bawa semua sebelah kiri, kemaskan, akan dapat X squared tolak 138X tambah 2160 sama dengan 0. Jadi kita faktoriskan X tolak 120, X tolak 18. Kat sini X sama dengan 120, X sama dengan 18. Kalau X 120 tak logik sebab dia total perimeter ni 72. So yang ni je answer dia, ini ignore. Okey, boleh. Okey, lepas tu nak cari nilai Y bila X sama dengan 18 ganti kat dalam tu Y 66 tolak 2 18 akan dapat dekat sini 30. Siap. Oleh itu panjang dalam cari panjang dalam meter setiap sisi tanah itu. Panjang dalam meter setiap sisi tanah itu X tu adalah 18. Yang ini 18 campur 6 24. Yang ini 30. Okey, siap. Soalan 2. Soalan 3. Soalan 3. H tolak 5K sama dengan 3. Satu lagi 2H squared tambah 3HK tambah 4K kuasa 2 sama dengan 18.
Okey, ini ambil H sebagai tajuk, subjek 5K persamaan 3. 3 sub dalam 2, substitute dalam 2. Jadi H 2, 3 tambah 5K kuasa 2 tambah 3 H, 3 tambah 5K K 4K kuasa 2 tolak 18 sama dengan kosong. Okey. Kalau saya kemaskan ni, kembangkan dululah. Ni kena kembangkan ni kena asing ni. 9 tambah 3, 5, 15, 30K tambah 25 K kuasa 2 tambah 3K, rapatkan sikit sebab nanti takut buat silap Lepas tu ini darab semua, darab, kemaskan akan dapat 69K kuasa 2 campur 69K sama dengan kosong. Jadi saya kemaskan K sama dengan kosong, K tambah 1 sama dengan kosong, K sama dengan kosong, K sama dengan negatif 1. Korang tak boleh bawa dia sebelah sini. Macam K kuasa 2 sama dengan negatif K. Jadi K sama dengan negatif 1. Macam ni. Kalau buat macam ni, dia salah. Sebab dia hilang satu jawapan. Okey. Jadi, dah dapat yang ni. Sedangkan dia 2 jawapan. Bila K sama dengan kosong, masuk dalam situ H sama dengan 3 tambah 5 kosong 3. Bila K sama dengan negatif 1, H sama dengan 3 tambah 5 negatif 1 sama dengan 3 tolak 5 negatif 2. Jadi kita boleh letak jawapan kita 03. Satu lagi negatif 1 negatif 2. Ini soalan 3. Soalan 4. Soalan 4. Ada 3 persamaan X tambah Y tambah Z sama dengan 6. 3X tolak 2Y tolak 4Z sama dengan 9. 2X tambah 5Y tambah 3Z sama dengan 11. Okay, nak selesaikan dengan kaedah penggantian. Penggantian boleh ambil mana-mana, X atau Y ataupun Z. Sebagai subjek, saya ambil X lah. X sama dengan X 6 tolak dengan Y tolak dengan Z. Ini persamaan 4. Okay. Kaedah penggantian ya. Penggantian. Penggantian ataupun substitution. Saya ambil dari satu ni, saya ambil apa-apalah. Saya ambil X depan sekali. Okay, saya gantikan 4 ni. Sub 4 ni dalam 2. Saya punya ni 4 dalam 2, lepas tu dah kemas, nanti 4 dalam 3 pula. Kemas, tinggal 2 pembeli ubah. Okay, saya masukkan dalam sub 4 dalam 2. Jadi 3, 6 tolak Y, tolak Z, tolak 2Y, tolak 4Z, sama dengan 9. Nampak tak? Dia dah tak ada X. Okay, ini kita kemaskan, kita akan dapat 5Y tambah 7Z. 7Z. Sama dengan 9. Ini persamaan 5. Lepas tu sub lagi. 4 ni dalam 3. Dalam 3 pula. Jadi masuk dalam 3, 2. 6 tolak dengan Y tolak dengan Z. Tambah 5Y tambah 3Z sama dengan 11.
kemaskan akan dapat 3Y tambah Z sama dengan -1 soalan 6. Okey, 5 dengan 6. Lepas tu, daripada 5 dengan 6, kita nak solve ni. Saya ambil ni lah, 6 lah, Z sebagai subjek. Dari 6, saya ambil Z sebab Z ni nampak macam senang, tolak 3Y. Ini soalan 7. Persamaan 7. Masuk dalam ni. Masuk dalam 7, masuk dalam 5. Sub 7 dalam 5 akan dapat 5Y tambah 7 Z -1 tolak 3Y sama dengan 9. Kemaskan, dia nampak Y lah. Y subjek, Y sama dengan -1. 4. Jadi bila dah dapat Y -1, masukkan dalam Z kat sini. Gantikan Y -1 dalam 7 ni. 7 ni akan dapat berapa? Y -1, so akan dapat Z sama dengan -1 tolak 3 -1 sama dengan kat sini 2. Z 2. Y ni. So X masuk kat dalam 4. So X sama dengan 6 tolak Y saya tadi berapa? Y -1. Z saya berapa? 2. Kira dekat sini akan dapat 6 tambah 1, 7. 7 tolak 2, 5. Jadi saya punya jawapan, saya boleh letak 5. Y ni -1. Z nya 2. Ini kaedah penggantian. Revision ni dah revision. Okey, penghapusan soalan seterusnya. Seterusnya soalan 5. Soalan 5 lagi, X tolak 2Y 4Z sama dengan 17. 3X tambah 7Y tambah Z sama dengan 1. 4X tambah 6Y 3Z sama dengan 23. 1, 2, 3. Ini kaedah penghapusan. Hapusan. Ataupun elimination. Kaedah dia. Kita boleh jawab dengan apa-apa cara. Cuma intro. Okey, untuk kaedah penghapusan ni kita ambil daripada 1 dengan 2 saya nak hapuskan X kat sini. Jadi 1 ni persamaan 1 saya darab dengan 3. So 1 darab 3 jadi 3X tolak dengan 6Y tolak dengan 4 kali 3 12Z sama dengan 17 darab dengan 3 negatif 51. Ini persamaan 4. Okey, 4 dengan 2. 4 dengan 2 saya nak tolak 2 tolak dengan 4. So ini saya tolak 2 ni. X nya clear. Tinggal 13Y tambah 13Z sama dengan 52. Ini saya boleh kecilkan ni sebenarnya. Jadi Y tambah Z sama dengan 13. 13 pula 4. Sebab saya bagi 13 dapat 4. Ini soalan 5.
Okey, daripada ni pula saya nak hapuskan X dari 2 dengan 3. So, dari persamaan 2, saya darab dengan 4. Saya akan dapat 12X 12X tambah 28Y tambah 4Z sama dengan 4. Ini 6. Sorry. Bersin. Alhamdulillah. Okey, persamaan 3 pula saya darab dengan 2. Persamaan 3 saya darab dengan 3. Persamaan 3 saya darab dengan 3 akan jadi 12X. Nampak tak saya nak saya macam nak dah 6 kali 3 18Y campur dengan 9Z sama dengan 69. Ni persamaan 7. 6 dengan 7 ni saya tolak. 6 tolak 7. Yang ni nampak terhapus tu. Tinggal 10Y tolak 5Z sama dengan negatif 65. Soalan persamaan 8. So, saya ada 5 dengan 8. 5 dengan 8 ni, 5 ni saya darab dengan 10. Ni jadi 10Y tambah 10Z 40. 9. Jadi, dah ada 2 persamaan. Saya nak hapus ni, kisah hapus-hapus ni. Jadi, saya hapuskan 9 tolak dengan 8. 9 tolak dengan 8. Tolak 15Z sama dengan tolak akan dapat 105. So, Z sama dengan 7. Jadi, Z sama 7 dekat sini. Y campur 7 sama dengan 4. So, Y sama dengan 4 tolak 7 negatif 3. Satu lagi macam mana? Ambil X tu yang nampak senang tu. So, X tolak dengan 2. Negatif 3. Tolak dengan 4. 7. Negatif 17. Nanti akan dapat X sama dengan 5. Okey, ni. Boleh letak jawapan kalau nak letak 5. Negatif 3. 7. Macam ni pun boleh. Ni pun boleh. Okey, betul. Kaedah penghapusan. Revision revision. Kalau tak jumpa dalam penilaian 1. Dia ada dalam penilaian 1 dan peperiksaan midterm. Contoh-contoh soalan ni. Okey, soalan seterusnya, soalan 6. Soalan 6 lagi sama serentak biasa. Satu lagi, X kuasa 2 tolak 4Y kuasa 2 tolak Y sama dengan 3. Apa tadi nak buat? First sekali kita kena ambil salah satu sebagai subjek. So, saya ambil 2X dengan 5 tambah 3Y. Jadi, kalau saya nak X, 5 tambah 3Y bahagi 2. Okay, ini persamaan 3. Saya nak ganti dalam MUAT ke? Saya letak kat sini. Sinilah. Sub 3 dalam 2. Jadi saya masuk kat situ. 5 tambah 3Y bahagi 2 kuasa 2 tolak 4. Y kuasa 2 tolak Y sama dengan 3. Ni sama 4. Nak buat apa sama 4 tak apa. So ini berhati-hati. Ini sebenarnya 5 tambah 3Y kuasa 2 bawah ni 4. Tolak dengan 4Y kuasa 2 tolak Y sama dengan 3. Buang 4 ni dulu. Atas ni boleh kembang. Atau tengoklah mana korang selesa. Kalau saya direct je di atas. So 25 campur 5 kali 3 15 darab dengan 2 30Y tambah 9Y kuasa 2 tolak ni 4 cross multiply 16Y tolak 4Y tolak 4 kali 3 12. Kemaskan ni
akan dapat 7Y kuasa 2 tolak 26Y tolak 13 sama dengan 0. Okey, nanti kita, ini sebab dia mention sebagai 4 decimal places, maknanya kena ada rumus. So, Y sama dengan negatif B plus minus square root B squared tolak dengan 4AC bahagi dengan 2A. So, kena tahu apa A dia, 7, B dia negatif 26, C dia negatif 13. Masuk dalam ni, Y sama dengan negatif B saya mana dia? Negatif 26 plus minus square root B negatif 26 square tolak dengan 4 A 7 C negatif 13. 2 A saya 7. Ni kalau kemas-kemas dapat 26 plus minus square root 1040 bahagi dengan 14. Okey. Ni kalau saya kemaskan lagi, saya akan dapat dua nilai X ni sebab ada plus minus. So, Y sama dengan, tekan kalkulator 26 plus ini bahagi dengan ni, akan dapat 4.1606. Satu lagi, tekan kalkulator, Y sama dengan 26 tolak square root ni bahagi dengan 14. Tadi akan dapat negatif 0.4464. Ya, ini 26 minus tolak square root ni bahagi dengan 14 dapat ini. Dan ni 26 plus yang atas square root ni bagi 14. Jadi, saya dah dapat ni. So, X saya masuk kat dalam ni. Panjang sikit lah tu. 5 tambah yang ni 4.1606 bagi dengan 2. Satu lagi kat sini X sama dengan 5 plus 3 negatif 0.4464 bahagi dengan 2. Kat sini saya akan dapat 8.7409. Kat sini X sama dengan berapa tu? 1.8304. Okey, jadi kalau saya nak letak jawapan, letak 8.7409 dengan Y saya 4.1606. Dekat sini 1.8304. Kat sini negatif 0.4464. Macam tu. Okey. Okey. Soalan 7. Soalan 7. Dalam cerita ni, 2 kanak-kanak, remaja, dewasa. Ini 3 persamaan linear. So, nak kemaskan dia, saya letak kanak-kanak, remaja dan satu lagi dewasa. Sini kumpulan A. Kumpulan A, dia kata 3 kanak-kanak, 2 remaja, 1 dewasa, jumlah bayaran RM91. Kumpulan B 132 132 114. Baca kat sini. Kumpulan C 214, bayaran 138. 138. Kumpulan C 214. Kumpulan B
terdiri daripada 1 kanak-kanak, 3 remaja, 2 dewasa. So ni jadi macam ni, maka saya letak sini sebagai kanak-kanak X, remaja Y, sini Z. Jadi persamaan saya akan jadi 3X campur 2Y campur Z sama dengan 91. X campur 3Y campur 2Z sama dengan 114. 2X campur Y campur 4Z sama dengan 138. 1, 2, 3. So, selesai macam biasa. Macam tadi. Sekatilah nak buat style apa. Nak buat style sub pun boleh. Substitute. Okay. Kalau nak pakai substitute, saya ambil Z lah. Dari soalan 1. Dari 1, saya ambil Z sebagai subjek. 91 tolak dengan 3X tolak dengan 2Y. Okay, ini akan jadi 4. Lepas tu saya sub 4 dalam 2. Sub 4 dalam 2, saya ganti dalam 2. So, X tambah 3Y tambah 2Z 91 tolak dengan 3X tolak 2Y sama dengan 114. Ni saya kemaskan dia. Akan dapat 5X tambah Y sama dengan 68. Ini 5. Okey. Lepas tu sub 4. Sub 4 pula. Ni dalam 3. Dalam 3. Dalam 3 akan jadi 2X tambah Y tambah 4. Z saya 91 tolak 3X tolak 2Y sama dengan 138. Jadi saya kemaskan akan dapat berapa? 10X campur 7Y sama dengan 226. Ini 6. Okey, saya nak selesaikan ni, jadi saya ambil 5 lah. 5 ni sebagai subjek. So, jadi Y sama dengan 68 tolak dengan 5X. Okey, ni. Jadi, saya masuk kat sini. 10X tambah 7. 68 tolak 5X sama dengan 226. Nanti saya akan dapat X kat sini 10. Jadi bila X 10, Y saya ganti dalam ni balik. Y sama dengan 68 tolak 5, 10. Akan dapat 68 tolak 50, 18. Dan Z saya ganti balik dekat 4 ni. Z sama dengan 91 tolak 91 tolak 3. X saya 10. Ni ya, ganti kat sini. Tolak 2, 18. Nanti akan dapat Z saya 25. Jadi orang ni tanya berapa bayaran masuk untuk kanak-kanak. Bayaran masuk. Kanak-kanak ni X. Kanak-kanak ialah RM 10. Masuk untuk remaja. Remaja apa? Y kan? Y 18. Bayaran masuk untuk dewasa. Dewasa sama dengan RM 25. Macam tu. Ni panggil soalan kibat. Soalan penggunaan seharian. Okey. Soalan kibat. Okay, seterusnya kita tengok soalan last, soalan 8. Soalan 8 ni soalan yang biasa je. Kalau belajar addmath ni tak ada apalah benda ni, tapi just share je lah. Soalan 8.
Okey, segitiga 4x 5y tolak 3 4x tambah 1. Okey, dia beri kat sini perimeter dia 56. Jadi perimeter 56 kita tambah 5y tambah kat sinilah 5y tolak dengan 3 tambah dengan 4x tambah dengan 4x tambah 1 sama dengan 56. Ni saya kemaskan dia, saya akan dapat 5y tambah 8x sama dengan 58. 1. Jadi satu lagi persamaan teorem Pythagoras macam tadi lah. So 4x tambah 1 kuasa 2 sama dengan 5y tolak 3 kuasa 2 tambah 4x kuasa 2. Jadi kalau saya kemaskan ini akan dapat okey, kemaskan sikit 16x 2 tambah 2 kali 8 2 kali 4 8 x tambah 1 sama dengan 5 kali 5 25 y squared tolak 5 kali 3 15 30 y laju tak saya plus 9 tambah 16 x kuasa 2. Lepas tu saya nak buat apa? Ini saya ambil sebagai subjek. Nak ambil apa? X sebagai subjek. So 58 tolak dengan, saya ambil X tau. 5Y bahagi dengan 8. Korang dah terror kan masuk dalam ni. Masuk dalam ni ya, akan dapat kemas. Akan dapat 25Y squared tolak 25Y tolak 50 sama dengan 0. Jadi kemaskan lagi y squared tolak y tolak 2 sama dengan 0. Factorize y tolak 2, y tambah 1 sama dengan 0. Y sama dengan 2, y sama dengan negatif 1. Jadi kalau saya ganti dalam x ni bila y sama dengan 2, masuk ke dalam x ni tu 58 tolak 5, 2 bahagi 8 akan dapat 6. Jadi y negatif 1 ni ignore. Sebab apa? Dia tak boleh negatif. Jadi jawapan saya sekarang ni x sama dengan 6, y sama dengan 2. Maka okey, selesai soalan 8. Dan ini je revision untuk system of equation untuk tingkatan 4. Untuk tingkatan 5 kita boleh guna soalan-soalan yang macam ni ya, satu linear, satu tak linear. Linear tak linear. Cuma form 5 kita tak belajar yang ni. Yang jenis macam ni. Yang lain-lain ni semua boleh pakai. Okey. So maknanya fokus untuk topik ni ialah topik form 4. Tapi form 5 boleh guna. Okey, tu je untuk kita hari ni. Terima kasih kerana menonton dan memberi perhatian. Semoga ilmu yang Cikgu Aya bagi pagi ini akan memberi manfaat kepada korang semua. Dan jangan lupa subscribe dan tekan loceng notification supaya channel ni akan terus berkembang. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan kita jumpa lagi.